OK，看下人数，诶，还是二，还有 three nine。哦，看下人呐、啊，谁没有进来放音？OK，好，那我们看第一题。爸妈要么如果看阿雅可巴的房价，对吗？对啦，是房价的爸爸咯。哈亚蒂马西布胡当的阿比哈古斯科拉是巴尼亚里马波罗林耶。OK，这个在里面没有讲到。哎，刚刚我是有讲到，是不是？有哎，我讲到。他欠学校多少钱？不是五十块啊，这个你们要记得，他欠的是，可以写上去。40 ringgit，来，要写 RM 四十啊，四十块。OK，那第三，kematian Akbar menyebab Fauzia kehilangan suami, Pak Mail kehilangan menantu, manakala Hayati dan Farid pula kehilangan bapa, 对吗？这个一定是对的啦，是不是？刚想到了。他们失去了这个他的父亲啊这些。D. Dato' Penghulu dan Encik Musa datang ke rumah Pak Mail ketika Pak Mail sedang berbual-bual dengan Fauzia, 对吗？Betul. 他们在谈话的时候，他们突然间 tiba-tiba 他们 muncul 了吗？Okay. Tujuan Encik Musa datang ke rumah Pak Mail adalah untuk menyampaikan penghargaan negara dan memberikan sekeping cek yang bernilai RM10,000 kepada Fauzia, 对吗？对啦，给他10,000块的支票。So, Hayati tidak akan Hayati tidak akan menyambung semula persekolahannya di asrama. Menyambung 是什么？延续，或者是持续，或者是继续，也是可以继续他的学校的生活继续求学在 asrama 对吗？傻啦，他有那个10,000块，他有钱了，然后他可以还了啊。还学校40块。Fauzia telah berjumpa Dato' Penghulu untuk memberitahu masalah yang sedang dihadapi oleh keluarganya, 对不对？Fauzia mah? Fauzia 见这个Dato' Penghulu 吗？错。哎，是谁？是巴马 L。哎，巴马 L。对。这个是这个不是迪拉干啊，是阿干啊。说这个错了，错的是这个，这个错了。啊，网卡啊，可以我可以看回上面给你们这边的。那些刚刚进来的同学啊，这是我们的答案呢、啊。OK，好，我看一下来。OK，lengkap carta perwatakan di bawah。这个是要你Pak Ma Eo 的 perwatakan 啊。这个我看一下啊。可以啦，我们来考一下。bertanggung jawab，我直接给你们啦。bertanggung 这边呢，它主要的是要你给写出它的那个 contoh。OK，我看一下，我们不要浪费时间了，这个不需要，这个我们可以 ignore 掉它，哎，这个可以 ignore 掉它，不重要。给 pengajaran 来，第一个 pengajaran yang terdapat dalam drama hadiah，给什么？kita 可以写上去一下啊，kita harus
kita harus bertanggung jawab. Kan diundang tanggung jawab sih, nah, bertanggung jawab terhadap amanah supaya kita tidak berdosa. Okay. 第二个有什么? 我们要接受命运嘛, 对不对? Kita harus reda dengan nasib kehidupan, nasib kehidupan kita. Di sana yang cakap tentang kerajaan, kita istilah mesti guanhuai prihatin akan. Prihatin akan nasib orang di bawah tanggung jawab kita agar mereka rasa terbela. Terbela 受到维护啦的意思啦。 Siap. Oke, okay, 现在写好了，我们可以看第四面啊。 好了吗？好了吗？好了，我要拿下去了啊。 OK， 第四面来看一下这个 set 1 set 1。 Okay, 通常呢，你们真正的考试都是我讲过的，他只是会给你这个 partigan， 这个 partigan 是一模一样的啊，不是一模一样，就是类似这样子的 partigan， 他从你们的这个 drama， 他抽一些几个那个文章下来，然后他会问你一些问题，哎，第四面的啦，他是可是问问题是还是问在 objective， 哎，还会问到 objective， 不像我们之前的练习。 这个练习我只是他叫你写出来答案写出来，跟我们正式的考试是不一样的啦啊！可是这是练习罢了，快点抄完快点！我再给你们那些已经好了们就有兵出来，我们直接看第四面啊，做那个练习。我再给你多一分钟的时间来抄，快点写好了，好了啊！我想要给你一分钟就好了。 呀，好看第四面，说这个partigan啊，说大家可以 before 你做这个 partigan 之前一样的 objective 也是一样 ，OK objective 你做的时候你先读一下那个 objective 的问题 ，OK 考试的时候啊看到这种类似的题目，先读这 objective 的问题，可是这边是 structure 啦叫你们写的，说你读问题先才去读这个 partigan， 因为有一些题目是要你从这个 partigan 里面找到答案的，所以你不会浪费时间呐、啊，一起去读多读很多次 ，OK， 所以你可以记一下，大概知道问题问什么，从这个里面 partigan 找到答案。哎、okay, ，所以我给你们个
四分钟的时间 ，OK， 四分钟的时间 啊， 说来大概看一看这边的题目，还有这个 particular 今天的 connection 不是很好哈，还是我很 lag，我发现很多学生是 disconnect 被 disconnect 掉。 这个 Padegan 是他的那个信里面的内容，可以讲到他的内容。 Okay, 来，我们看一下这 pertanyaan 啊。So dimaklumkan bahawa anak anda di sini berada keadaan sihat. Janganlah bonda berasa risau akan anak anda. Anak anda sentiasa ingat akan pesanan bonda dan Linda dahulu. Jadi, dia tak perlu担心他啦。So walau pada masa ini anak anda berada jauh di rantau. Rantau 这边是指negeri啦，他说他不在不同的州属啦。Namun anak anda dapat merasakan suasana sedih yang menyerubungi keluarga kita semenjak pemergian ayah anda yang dikasihi. Menyerubungi itu membaluti, itu bauzat lah. So, dia juga kata, di beberapa negara, dia juga akan merasakan keadaan yang sangat sedih lah. Ketika bapa meninggal, dia akan merasakan keadaan yang sangat sedih. Hidup ini tidak selalunya sedih. Tidak selalunya indah. Sebagaimana yang bonda maklum, dengan menjelangnya bulan Jun ini telah 3 bulan ayah anda meninggalkan kita. So bapa 3 bulan lah. Selain rasa sedih yang mendalam yang menyerubungi keluarga kita, pemergian ayah anda telah menggugat persekolahan anak anda juga. Menggugat si menggugat, 不懂的话威胁. Dia juga menghancurkan学业啦. Lalu dua bulan kebelakangan ini, bayaran asrama anak-anak anda tidak beres. Beres itu jauh清啦. Sebenarnya, anak anda masih berhutang dengan pihak sekolah sebanyak RM40. Oleh itu, anak anda telah membuat keputusan untuk pulang ke kampung
buat sementara waktu, macam tu se tan sesing nak kembali lah. Sekiranya kan anak anda terus berada di asrama ini, tentulah masalah kita akan bertambah. So apabila anak anda pulang nanti, anak anda akan menatap portrait, menatap se ning shi, 就是看着那个 portrait 是那个相片啊，爸爸的相片啊。Yang tentunya masih tergantung pada dinding ruang tamu rumah kita. So, saya ke keting kua zeng nege sampian, saya akan kan siapa bapak lah. So, anak anda selalu teringat akan arwah ayah anda. Arwah 的意思是已故。Okay, 已故就是去世，好，我们用 arwah, arwah ayah anda, arwah datuk. Okay. Sekian dahulu untuk kali ini. Sembah salam dari anak anda untuk bondah.Nenek dan Adinda yang dikasihi. So, 这个是那个信的内容啊。So, 我们来看一下他的问题。Okay. 第一, nyatakan masalah yang dihadapi oleh anak anda selepas ayah andanya meninggal dunia. So, 他面对了什么问题？当他的爸爸去世之后，是金钱上的问题吗？学业上的问题，对不对？所以你可以写，masalah yang dihadapi oleh anak kanda, anak kanda selepas ayah.Anda yang meninggal dunia ialah, 他讲他 berhutang, 对不对？欠了钱 berhutang bayaran asrama, 然后还什么没有钱还，他必须要回家嘛，他 terpaksa baby.离开那个 asrama terpaksa pulang ke kampung buat sementara waktu dan selalu teringat akan arwah bapaknya.这是他问题啦，就很他时常是想念他的爸爸，然后没有钱还这个阿沙妈的钱，然后被逼要回去干崩了。OK, dua nilai yang terdapat.Dapat diperoleh daripada petikan drama di atas. 有什么？啊，有 kasih sayang lah, 啊，我写 kasih sayang. 可是你们这边哦，要给一些中多，我给你们写中多，中多呢？anak anda selalu teringat, 想起 teringat akan arwah.Ayah andanya. Ada 什么东西？还另外一个是，另外一个你来是科比加三答案。科比加三答案。Contohnya, anak anda bijak membuat keputusan untuk pulang ke kampung buat sementara waktu.
bagi mengelakkan masalah kesempitan hidup keluarganya. So他为了要避免他家里的负担增加，所以他做了一个很聪明的做了一个决定，就是回港埠咯。 另外一题是 K-Bad, pada pendapat anda, apakah usaha-usaha yang boleh dilakukan untuk membantu persekolahan anak anda tersebut? Okay, 要怎么样，有什么东西可以做啊，来帮助这个亚弟啦啊，在这个学业上啊，这个 ashrama 的问题上啊，来去帮助他，有什么东西可以做？ 你可以写，pada pendapat saya，okay， usaha yang boleh membantu yang boleh dilakukan ya, dilakukan ialah apa东西？ 消防哦，学校可以做什么东西？学校可以给他一些奖学金，比他 sekolah boleh，这样应该是这样子，pihak sekolah perlulah membantu，帮助他去找一些赞助。 Membantu anak-anak anda mendapatkan bantuan beasiswa. Apa benda? Dia punya keluarga kan? Dia punya keluarga kan? Dia punya keluarga kan? 除了等人家捐钱啊，帮助他，他们自己要去找其他的收入嘛，可能可以去做 part time 还是什么啦啊。So selain itu, keluarga, anak anda, perlulah mencari pendapatan lain. Pendapatan 是收入啊，其他的收入 bagi menampung kos persekolahannya, 来维持这个他的学校的一些开销啦，所以他们家人只要自己去找想办法咯，只要增加他们的收入啦。 还有什么问题吗？大家关于这 drama 有问题，你可以马上问我咯。Okay， 如果没有问题的话，那些你同学已经抄完了、写完了的，你们可以下课啦。之后我们明天见。 哎，晚安。做还没有写完的同学，你们还可以继续写啊。做写完了，你们可以下课了。做完了，你们可以下课了。拜拜，全部拜拜。
一轩写好了吗？一轩。一轩，你写好了吗？好了，OK，拜拜。